Selamat pagi murid-murid. Hari ini kita akan belajar bahasa Melayu suku kata tertutup NG. Jom membaca sama-sama. Angsa. ANG ang SA. Angsa. Burung. BURUNG rung. Burung. Burung. Kacang. KACANG chang. Kacang. Kacang. Terung. TERUNG rung. Terung. Terung. Batang. BATANG tang. Batang. Bintang. BIN BINTANG tang. Bintang. Bintang. Butang. BUBUTANG tang. Butang. Butang. Bawang. BABWANG wang. Bawang. Bawang. Payung. PAYUNG yung. Payung. Payung. Loceng. LOCENG cheng. Loceng. Loceng. Cacing. CHACING ching. Cacing. Cacing. Kambing. KAM kam BING bing. Kambing. Kambing. Aktiviti 1. Murid diminta warnakan perkataan yang betul berdasarkan gambar. Aktiviti 2. Murid diminta menulis jawapan yang betul berdasarkan gambar. Selamat mencuba murid-murid. Terima kasih.